Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan menerangkan berkenaan tajuk Excel dalam subjek VT3 yang diajar oleh Encik Syahizan bin Sahid. Kita pergi kepada pengenalan. Pertama, Excel ini adalah komponen yang menampung beban kenderaan dan memutarkan roda ataupun gear. Kegunaan Excel ni selalunya digunakan pada kenderaan muatan berat seperti kenderaan 4-wheel drive, lori, bas dan juga lain-lain. Ini adalah salah satu contoh gambar rajah. Seterusnya kita lihat pada asal-usul Excel. Excel ini dipercayai pertama kalinya wujud di Timur Tengah dan di sekitar Timur Eropah. Sehingga kini tiada siapa pun yang dapat mengenal pasti pencipta Excel. Tapi kewujudan ganda ini dikatakan wujud pada sekitar 6000 sebelum Masihi. Idea penciptaan Excel ini menggunakan konsep mesin asas iaitu puli yang mengangkat air di perigi. Roda ini asas kepada pengenalan ganda yang digunakan pada kereta api dilekatkan pada ganda lurus. Sama ada kedua-dua roda berputar serentak, ini dipanggil wheel set. Ini adalah salah satu contoh gambar rajah pada zaman dahulu. Seterusnya mari kita lihat kewujudan ganda mengikut perubahan. Pertama, berasal dari kereta tolak, seterusnya kereta kuda, kereta api, kenderaan ringan, akhir sekali barulah kepada kenderaan berat. Sekarang ni kita lihat fungsi dan kegunaan Excel. Fungsinya adalah, pertama, ia menyalurkan tenaga dan putaran roda di sebelah kiri dan juga kanan. Tenaga dari Excel ini dihantar ke roda untuk bezakan putaran dan juga hentakan ketika kenderaan itu membelok ke kiri dan juga kanan. Ia juga membezakan putaran roda semasa sesebuah kenderaan itu membelok. Yang terakhir, ia juga akan membantu roda berputar ketika melalui jalan yang tidak rata. Kita lihat pula cara operasi Excel. Roda dan Excel ni dia bercantum antara satu sama lain. Ia membantu untuk mengangkat ataupun menggerakkan objek dengan mudah. Kuasa dari enjin ni dipindahkan terus ke propeller shaft dan ke Excel. Seterusnya barulah dari Excel ke roda. Roda ni lebih besar dari Excel dan lebih tahan panas untuk jalan jauh. Bila roda ni berputar sekaligus akan membantu Excel berputar dengan mudah. Sekarang ni kita lihat peralihan kuasa. Peralihan kuasa ini bermula dari enjin, seterusnya ke gearbox, gearbox ke propeller shaft ke differential unit, akhir sekali rear drive axle. Axle ini dia mempunyai dua jenis, iaitu axle mati dan axle hidup. Sekarang ni kita lihat fungsi axle mati dan axle hidup. Pertama, axle mati. Roda berputar secara bebas pada axle tanpa dipacu oleh enjin. Banyak truk dan juga trailer guna axle mati untuk menanggung beban. Manakala axle hidup pula, roda berpusing dari axle dan dipacu oleh enjin. Jenis-jenis axle hidup ada tiga. Pertama, semi-floating. Kedua, 3/4 floating. Dan yang terakhir, full floating. Okey, sekarang kita dapat lihat gambar rajah yang menunjukkan tentang semi-floating, 3/4 floating dan full floating. Okey, semi-floating axle ialah ditampung oleh tempered roller bearing berhampiran axle housing dan menggunakan hub roda yang terus bersambung terus dengan axle shaft digunakan untuk kenderaan ringan. Manakala quarter floating axle, bahagian luar hujung axle shaft disokong oleh roda yang membentuk unit rigid dengan shaft. Berada di luar axle housing digunakan pada kenderaan sederhana berat. Manakala full floating, sebuah hub roda berhimpun yang berasingan daripada axle shaft spindle diikat pada axle tube untuk menyokong axle hub dan ia digunakan untuk kenderaan komersial. Di sini kita dapat melihat beberapa komponen yang terdapat pada axle. Antaranya ialah differential unit, train axle, propeller shaft dan transfer case. Fungsi komponen differential unit. Differential unit membezakan putaran gear ketika membelok atau seleko dan membahagikan kuasa yang dipindah mengikut arah belok. Seterusnya mengubah arah putaran kenderaan sebesar 90 darjah.
Okey, di sini kita dapat lihat gambar rajah menunjukkan komponen-komponen differential unit. Transaxle. Transaxle ialah komponen mekanikal yang menggabungkan fungsi penghantaran ke roda dan bersambung dan menerima kuasa daripada gearbox. Okey, sekarang kita dapat lihat gambar rajah tentang transaxle. Propeller shaft menerima kuasa dan torque yang sama dari gearbox dan ia memindahkan kuasa ke differential unit dan diagihkan sama rata ke dua roda. Seterusnya ia meneruskan atau memindahkan tenaga putar dari transmisi menuju ganda dengan lembut. Manakala transfer case pula ia dipasang pada transmisi output shaft menyediakan gear N, two-wheel drive, four-wheel drive low dan four-wheel drive high untuk pemanduan off-road maupun on-road. Transfer case adalah gear assembly yang digunakan untuk mengawal aliran kuasa. Dan kenderaan yang menggunakan axle ialah kenderaan berat, lori prime mover, kereta 4-wheel drive dan pacuan 4 roda belakang. Dan jenis-jenis kerosakan yang terdapat pada axle ialah humming, knocking, bunyi bising ketika turun bukit dan bunyi bising ketika membelok. Sebab-sebab kerosakan ialah gear kecil tidak selaras dengan baik, bush telah haus, gear telah rosak, gigi gear bersentuh terlalu banyak dan gear dalam transfer box diikat terlalu ketat, pinion gear diikat terlalu ketat pada shaft, bush telah rosak dan kerenggangan gear terlalu besar. Bush axle telah rosak dan berkarat. Penyelenggaraan axle ialah jenis minyak axle digunakan SAE 140, EP90 dan jangka hayatnya sehingga 40,000 km atau 2 tahun. Kelebihan axle pada kenderaan sesuai untuk kenderaan komersial, mampu menampung beban yang berlebihan dan mempunyai kuasa torque yang tinggi. Seterusnya mempunyai kestabilan di jalan yang tidak rata dan memudahkan kenderaan untuk membelok. Keburukan axle pula ialah sistem suspension akan menjadi lebih keras dan beban dikenakan ke atas kenderaan akan bertambah dan kos penyelenggaraan lebih tinggi berbanding dengan kenderaan tiada gandar. Seterusnya kita akan melihat video tentang axle. Four-wheelers. Wheels receive power from the engine via a drive shaft. Main function of the differential is to allow these wheels to turn at different RPM while receiving power from the engine. Consider these wheels which are negotiating a turn. It is clear that the left wheel has to travel more distance compared to the right wheel. This means the left wheel has to rotate at a higher speed. If these wheels were connected using a solid shaft as shown, the wheels would have to slip to accomplish the turn. This is exactly where the differential comes. The ingenious mechanism in a differential allows left and right wheels to turn at different RPM while transferring power to both wheels. We will learn how differential achieves this in a step-by-step manner using its simplest configuration. Power from the engine is transferred to the ring gear through a pinion gear. The ring gear is connected to a spider gear, which is at the heart of the differential. Spider gear is free to make two kinds of rotations, one along with the ring gear, and second on its own axis. Spider gear is meshed with two side gears. So, power from the engine flows from the pinion to the left and right wheels as shown. Now let's consider different cases. The vehicle moves straight. In this case, spider gear rotates along with the ring gear, but does not rotate on its own axis. Spider gear will push and make the side gears turn, and both will turn at the same speed. Or when the vehicle is moving straight, spider side gear assembly will move as a single solid unit.
Now consider the case when the vehicle is taking a right turn. The spider gear plays a pivotal role here. Along with the rotation of the ring gear, it rotates on its own axis. So the spider gear is having a combined rotation. The effect of combined rotation on the side gear is interesting. When properly meshed, side gear has to have same peripheral velocity as that of the spider gear. When the spider gear is spinning as well as rotating, peripheral velocity at the left side of spider gear is sum of spinning and rotational velocity. But at right side, it is difference of the two. Or left side gear will have higher speed compared to the right side gear. This is the way the differential manages to turn left and right wheels at different speeds. While taking a left turn, the spider gear will spin in the opposite direction. In order to carry load, one more spider gear is usually added. 4 spider gear arrangement is also used for heavy load vehicles. Apart from allowing wheels to rotate at different RPM, differential has got 2 more functions. First is speed reduction at pinion ring gear assembly. This will result in torque multiplication. The other function is to turn the power flow direction by 90 degrees. The differential we have gone through so far is known as open or standard differential. It is capable of turning wheels at different RPM, but it has got one major drawback. Consider a situation where one wheel of the vehicle is in a surface with good traction and other wheel on a slippery track. In this case, a standard differential will send the majority of the power to the slippery wheel, so the vehicle won't be able to move. To overcome this problem, limited slip differentials are introduced. We will learn more about them in a separate video. Thank you. Baiklah, sekian saja dari kami. Sekian, terima kasih.